Hello SMK. Hello Abang Gad. Adam is back. Apa lagi? Kita buat kecoh satu sekolah. Pengumuman. Cikgu ingin mengumumkan di mana sekolah kita ini bakal dirobohkan. Dah tak ada lagi SMK. Kita kena fikir macam mana nak suruh cikgu bagi tahu kita sebab sekolah ni nak kena tutup. Kalau kita tanya cikgu macam tu je, of course lah cikgu tak nak bagi tahu kan? Ini rahsia-rahsia macam tu, diorang simpan kat dalam bilik guru. Ini sekolah kesayangan kau. Ini bola pemusnah. Sekolah Nana akan dirubuhkan untuk buat kiram. Kiram! Kita tak boleh duduk diam. Aku memang tak boleh duduk diam. Kita kena bersatu hati. Kita kena bangkit! Kena selamatkan sekolah ni. Ha, kenapa apa ni? Eh, macam mana kita nak halang mereka tu? Kita ni sekolah pun tak habis lagi. Datuk, sila duduk kat sini, Datuk. Aduh, tu nerah. Nak kena budak-budak ni. Kemal, kejap. Hei!